Nang. Bey. Mau ngapain? Nanti so, sana. Ada. Iya. Ada. Gigit. Gigit. Woi, menggumun. Apa itu tuh? Kemang bu batang ya, Mak. Jangan nang. Ulum belasak iki bocah, Mak. Mana ya, Mak? Loh, cepet temen lu mlakumu. Capek? Ya. Ya pulang yuk. Yuk kita pulang. Lewat sini. Dadah. Dadah ke Papi. Dadah. Oh, dadahnya ke sana. Dadah Papi. Dadah. Hei. Dadah dulu. Dadah Nang. Dadah. Ayo pulang yuk, Neng Mbem.